terangi malam anda. 32 megapiksel swafoto malam unggul. Vivo V19. Vivo. 18 kluster daripada jumlah keseluruhan 49 kluster kes COVID-19 yang pernah dicatatkan di negara ini ada kaitan dengan aktiviti rentas negeri. Malahan 10 daripada kluster berkenaan masih aktif. Ketua Pengarah Kesihatan Datuk Dr. Nur Hisham Abdullah juga mendedahkan 971 kes positif atau 14.1% daripada jumlah keseluruhan 6,854 kes jangkitan mempunyai sejarah rentas negeri. Menurut beliau, kes positif COVID-19 yang berkait rapat dengan aktiviti merentas negeri amat membimbangkan, terutama sekiranya ia terus-menerus berlaku walaupun selepas penguatkuasaan Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat PKPB. Masyarakat ujarnya harus waspada semasa tempoh perayaan yang bakal tiba kerana situasi terbabit mungkin menjadi pemangkin kepada penularan jangkitan COVID-19 termasuk ke kawasan yang kini berstatus zon hijau. Kita tak nak kes-kes contoh ni di wilayah persekutuan dan juga di Selangor yang ada di zon merah. Apabila mereka pulang, besar kemungkinan mereka boleh membawa virus tersebut. Dan apa yang kita bimbang ialah kalau mereka merentas negeri, zon hijau di negeri yang zon hijau mungkin akan juga mendapat jangkitan nanti. Jadi kita juga melihat pada pengalaman di luar negara, iaitu di Iran contohnya, apabila mereka ada perayaan dan ramai di kalangan penduduk mereka balik ke kampung dan jangkitan juga meningkat. Jadi kita pasti akan meningkat jangkitan kalau kita tak patuh kepada SOP. Dan merentas negeri kita tidak benarkan. Tetapi apa yang penting lagi dalam, kalau kita lihat dalam negeri tersebut, kalau kita boleh kurangkan dari segi merentas daerah dan juga hadkan dari kita kunjung-mengunjung dalam musim perayaan. Justru Datuk Dr. Nur Hisham berkata pihaknya akan berbincang dengan Majlis Keselamatan Negara MKN berhubung tindakan bersepadu melibatkan pelbagai agensi dalam penguatkuasaan SOP dikeluarkan KKM. Ia termasuk penguatkuasaan aktiviti rentas negeri yang dilihat berpotensi menyebabkan berlakunya penularan. Ironinya, rakyat yang cuba merentas negeri dengan alasan mahu pulang ke kampung meningkat lebih sekali ganda semalam berbanding kemarin. Justru peringatan ini dibuat Menteri Kanan Keselamatan Dato' Sri Ismail Sabri Yaakob terhadap mereka yang mungkin berhasrat melakukan rentas negeri untuk menyambut Aidilfitri. Tegasnya, mereka mungkin terlepas daripada sekatan jalan raya ketika pulang ke kampung. Namun ia tidak bermakna akan dapat pulang semula ke bandar dan terlepas daripada sebarang tindakan. Terlepas balik kampung. Menurut Datuk Sri Ismail Sabri, semalam sebanyak 1,248 kenderaan telah diarah berpatah balik oleh Polis Diraja Malaysia PDRM berbanding kemarin 508 kenderaan. Polis ujarnya telah mengarahkan 147 sekatan jalan raya rentas sempadan negeri dan memeriksa 218,027 kenderaan. Saya ingin ingatkan, lepas di SGR sekatan jalan raya balik, tidak mana mereka mungkin terlepas untuk mereka pulang balik ke tempat kerja di Kuala Lumpur. Jadi mungkin seronok dah lepas, boleh masa waktu polis mungkin bagai-bagai alasan akhir diterima oleh polis. Tetapi balik nanti juga mereka akan melalui sekatan jalan raya dan belum tentu boleh terlepas. Ya, tidak ada jaminan mereka terlepas waktu balik. Untuk klip-klip berita yang menarik, jangan lupa subscribe YouTube Buletin TV3.